wildanwanasid.com. Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min indillahi tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi idha'atikum idha'ati Ma'had al-Wa'y al-Islami al-Malizi IKIN FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Muna Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian, saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh pelajar saya iaitu Hana untuk sesi yang seterusnya ini insya Allah. Untuk sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata-kata soalan, dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Saya mengharapkan pengulangan perkataan yang lepas akan membantu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini kita akan menggunakan soalan hanya daripada Aina, maknanya di manakah, yang akan disertakan dengan penggunaan fi'il mudhari', iaitulah taqa'u. Taqa'u maknanya ia terletak. Saya akan menggunakan perkataan aina, iaitu di manakah, dan perkataan taqa'u, ia terletak. Hana akan bertanya kepada saya menggunakan kedua-dua perkataan ini, iaitu aina, di manakah, dan yang keduanya taqa'u, iaitu terletak. Tafadhali ya Hana. Aina taqa'u Maliziya ya Ustaz? Ma ma'na aina taqa'u Maliziya? Di manakah terletaknya Malaysia? Naam, maratan ukhra is'alini ya Hana. Aina taqa'u Maliziya ya Ustaz? Taqa'u Maliziya fi janub syarqi Asia. Ma makna taqa'u Malaysia? Malaysia terletak. Fi ma maknahu? Di janub syarqi. Ma makna janub syarqi? Tenggara. Asia? Asia. Janub syarqi Asia. Ma maknahu? Asia Tenggara. Naam. Is'alini marratan ukhra ya Hana. أين تقع ماليزيا يا أستاذ؟ تقع ماليزيا في جنوب شرق آسيا. ثم السؤال الثاني، أين تقع مصر يا أستاذ؟ ما معنى أين تقع مصر؟ Di manakah terletaknya Mesir? Naam. Is'alini marratan ukhra. Aina taqa'u Misr ya Ustaz? Taqa'u Misr fi qarati Afriqiyya. Ma makna taqa'u Misr? Mesir terletak. Fi ma makna fi? Di qarah. Qarah. Ma makna qarah? Benua. Afriqiyya. Afrika. Naam. Is'alini marratan ukhra ya Hana. Aina taqa'u Misr ya Ustaz? Taqa'u Misr fi qarati Afriqiyya. Thumma as-su'al as-thalith.
Aina taqa'u Falistin ya Ustaz? Ma makna aina taqa'u Falistin? Di manakah terletaknya Palestin? Naam, is'alini marratan ukhra ya Hana. Aina taqa'u Falistin ya Ustaz? Taqa'u Falistin fi Asia al-Gharbiyyah. Ma makna taqa'u Falistin? Palestin terletak fi di Asia al-Gharbiyyah. Ma ma'nahu? Asia Barat. Naam. Is'alini marratan ukhra. Aina taqa'u Falistin ya Ustaz? Taqa'u Falistin fi Asia al-Gharbiyyah. Kemudian saya akan menggunakan soalan yang sama, yaitu perkataan aina taqa'u. Saya akan bertanya kepada Hana. As-su'alul awal, aina taqa'u Italia? Ma ma'nahu ya Hana? Di manakah terletaknya Itali? Naam. As'aluki marratan ukhra. Aina taqa'u Italia ya Hana? Taqa'u Italia fi qarati Eropa. Ma makna taqa'u Italia? Itali terletak fi qarati Eropa. Ma makna? Di benua Eropa. Naam. As'aluki marratan ukhra ya Hana. Aina taqa'u Italia ya Hana? Taqa'u Italia fi qarati Eropa. Ma makna qarati Eropa? Benua Eropa. Naam. Thumma as-su'al as-thani. Aina taqa'u Brazil? Ma ma'nahu ya Hana? Maka terletaknya Brazil. Naam. As'aluki ya Hana. Aina taqa'u Brazil? Taqa'u Brazil fi qarati Amerika al-Janubiyyah. Ma ma'na taqa'u Brazil? Brazil terletak fi qarah. Ma ma'nahu? Di benua Amerika al-Janubiyyah. Ma makna Amerika al-Janubiyyah? Amerika Selatan. Naam. As'aluki marratan ukhra ya Hana. Aina taqa'u Brazil ya Hana? Taqa'u Brazil fi qarati Amerika al-Janubiyyah. ثم السؤال الثالث، أين تقع سنغافورة؟ ما معناه؟ Di manakah terletaknya Singapura؟ نعم، أين تقع سنغافورة؟ يا هنا. تقع سنغافورة جنوب ماليزيا. Ma makna taqa'u Singapura? Singapura terletak Januba Malaysia. Selatan Malaysia. Naam. As'aluki marratan ukhra ya Hana. Aina taqa'u Singapura ya Hana? Taqa'u Singapura Januba Malaysia. Barakallahu fikum. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله وتعالى وإلى اللقاء. Untuk cadangan ataupun sebarang pandangan, sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom mari belajar bahasa Arab. Bahasa Inggeris.